berbeza daripada 1.67 bilion ringgit yang diberikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan selaku Menteri Pertahanan. Dan sekarang kita angka yang ketiga, 1.604 bilion ringgit pagi ini. Saya harap bahawa Yang Berhormat Perdana Menteri boleh menjelaskan perkara ini. Dan kedua, kita pagi ini kita ada tengok bahawa ada surat laporan di mana pengerusi PAC ada sebut bahawa daripada technical aspect bahawa ini above board lah, above board, dan mengikut prosedur. Sungguh pun pagi kita dapati bahawa feasibility fiscal evaluation tidak tepat diikuti, dan tentu ini menunjuk bahawa PAC apabila mengikut pengurusi ini sampai satu kesimpulan bahawa daripada segi technical aspect itulah ikut prosedur dan above board tidak berasas sekali. Dan saya tak tahu bagaimana PAC boleh sampai satu keputusan macam ini. Nampaknya pengurusi PAC lebih trigger happy untuk membersihkan kerajaan dalam perkara ini daripada untuk dapati apa yang sebenarnya yang berlaku. Dan kalau itu berlaku, kita perlulah pecat beliau sebagai pengerusi PAC. Kita mahu PAC, pengerusi PAC sangat rajin untuk tak dapat apa yang berlaku. Dan bukan untuk membersihkan, dengan tanggungjawab untuk membersihkan perkara ini sahaja. Dan tiga angka, saya harap boleh kita, kenapa boleh berlaku. Terima kasih. Tuan Dipertua, berkaitan dengan angka Tuan Dipertua, saya ingin memberi secara terperinci berkaitan dengan harga asas, tawaran peralatan dan jumlah. Harga yang terperinci ini setelah di convertkan kepada ringgit Malaysia. Harga asas adalah 1,155,141,162. Tawaran peralatan 449,620,075. Jumlah 1,604,761,637. This is the whole figure. Dapat tiga figure sampai sekarang. Ini melibatkan ada conversion dan amalan. Kalau daripada segi euro, saya rasa ia tak ada ni, tak ada beza. Berarti you can have 10, 20, 30 figure side of figures. Akhirnya. Bukan kita perlu satu figure yang tetap. This is the figure. Batu bangun, Hengwan. Okay. Yang berhormat Menteri. Saya jawab yang lain dulu. Kalau ini boleh bagi euro, in euro. Sudah. Saya tak bagi lawan. Sebelum Dewan Yang Mulia ini nanti rehat, saya ingin menyentuh isu-isu yang telah dikemukakan oleh beberapa ahli yang berhormat, iaitu Pokok Sena bertanya sama ada helikopter yang dipilih ini ada mempunyai ram ataupun tidak. Dalam keperluan kita berkaitan dengan ram ini tidaklah sebagai satu yang wajib. Dan berkaitan dengan perupayaan untuk membawa trup, bahawa helikopter ini boleh membawa seramai 25 orang anggota. Kalau bagaimanapun, apa keperluan kita untuk membeli helikopter model ini adalah untuk yang mempunyai keupayaan search and rescue. Dan berkaitan dengan isu yang disentuh oleh Padang Serai yang
yang merujuk berkaitan dengan satu insiden yang berlaku. Ya, apa ni, dan beliau membuat kesimpulan bahawa oleh kerana insiden itu helikopter ini tidak bagus. Saya rasa daripada segi logiknya ia nampak tidak rasional atas apa ni alasan yang dibagi oleh Tansrai itu. Saya rasa tidak adil mengiktirafkan bahawa helikopter yang bakal diperoleh ini adalah tidak bagus.